Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Berjumpa kita lagi pada hari Sabtu ya, pukul 9 malam ni. Hari ni kita akan bincang mengenai tajuk ya, menopause awal ya, ataupun dari segi medical termnya kita panggil premature ovarian failure or premature ovarian insufficiency ya. So, apa maksudnya ya? Basically menopause awal lah ya. Kalau kita nak tahu usia wanita yang menopause, usually yang normalnya pada lewat 40-an ataupun 50 tahun ataupun awal 50-an ya. So di Malaysia kebanyakan wanita dia akan menopause pada usia 50 tahun. So apa maksudnya menopause tu? Menopause tu ialah berhenti ya, dia punya height tu dah tak datang dah. Okay. So selalunya kita expect dia akan datang pada perkara ni akan berlaku pada usia 50-an. Tapi dalam situasi premature ovarian menopause ataupun premature ovarian insufficiency, dia berlaku jauh lebih awal, seawal usia 20-an ya, 30-an ataupun 40-an. Okay. So ianya berlaku di mana wanita tersebut dia dapati period dia tak datang eh? Mungkin dalam setahun tu daripada sebulan sekali dia jadi mungkin sebulan 2-3 bulan sekali ya. Ada yang macam 6 bulan sekali ataupun dalam setahun tu 2-3 kali je datang. So symptoms ni ya, dia basically apa yang berlaku ialah di mana ovarian dia dah tak ada telur dah nak dikeluarkan ataupun ovulasi berlaku ya. Maka bila tiada telur yang matang, tiada ovulasi berlaku, maka dia tak dapat period dah ya. So itu yang actually berlaku. Kenapa tiada telur yang matang? Sebab dia dah tak ada telur yang mencukupi ya. So that's why symptoms dia tu kadang-kadang ramai yang confused dengan wanita yang PCOS ya. Di mana PCOS pun period tu datang tak menentu ya. Tapi dalam PCOS berlaku apabila telur tu banyak ya, tapi telur tu tak matang. So tiada telur yang matang, maka tiada ovulasi berlaku, maka tak dapat period. Tapi dalam situasi wanita yang premature ovarian insufficiency atau premature ovarian failure ni, dia tak ada telur ya. So dia basically terbalik dengan PCOS okay? Tetapi disebabkan PCOS tu lebih common, lebih biasa kita jumpa daripada wanita yang premature ovarian failure ni, maka diagnosis PCOS tu terlebih dahulu ya, dalam yang dibuat okay? So kita tak akan tahu selagi kita tak buat ultrasound scan ataupun kita tak buat ujian darah. Kadang-kadang ultrasound scan pun dia tak straightforward. Mungkin kita nampak follicle tu ya, tapi tak sebanyak wanita yang PCOS ya. So bila kita buat ujian darah, kita tengok hormon dia punya, hormon FSH ya, hormon estrogen ataupun AMH, result telur tu, kat situ baru kita boleh nampak dengan jelas ya, di mana result telur dia dah kurang ataupun teramat-amat kurang. Ataupun level FSH dia terlampau, dah mula naik dah ataupun dah tinggi dah ya. So selalunya because diagnosis tu lambat dibuat ya. Mungkin bayangkan wanita tu ingat okay, period ni tak menentu, so kita tak datang, tak jumpa doktor, mungkin makan masa setahun dua baru datang jumpa doktor macam tu. Bila jumpa doktor ya, mungkin diagnosis tu memula buat PCOS ya. Lepas tu bila buat ujian darah, baru nampak is a premature ovarian failure. So by the time kita dapat buat diagnosis yang betul tu, kebanyakan situasi dah terlambat ya. So terlambat maksudnya dah teramat kurang bilangan telur dia. So sometimes wanita tu dah tak ada period, dah tak ada haid dah bertahun-tahun, 5 tahun ya. Bila dapat haid hanya bila makan ubat saja dapat period. Kalau tak makan ubat tak dapat period ya. So bila keadaan tu kita buat AMH dia dah 0.1 ataupun 0.0 something ya. So haid pun tak menentu, haid pun dah lama tak datang. So in other words, dah tak ada telur kat ovary tu. So kita tak boleh nak bantu banyak untuk rangsang, untuk keluarkan telur dia ya. So itulah kesukaran yang kita ada untuk wanita yang premature ovarian failure ni. Sebab isunya ialah dia tak ada telur ya. Dan kita tak ada ubat yang kita boleh bagi untuk banyakkan telur. Kita tak ada boleh buat apa-apa untuk perbanyakkan telur tu ya. So telur tu adalah sama dengan usia wanita,
Yeah, and then kita dapat semua telur tu masa kita dilahirkan, yeah, dan kita tak buat telur yang baru. So itulah kekangan yang berlaku. Okay, so berapa ramai yang tanya doktor, berapa kerap berlaku situasi macam ni? Yeah, so situasi macam ni kalau kita tengokkan secara general dalam masyarakat, yeah, satu daripada 1,000 wanita, yeah, so antara dalam 1%, yeah, less than 1% macam tu. Okay, tapi kalau kita tengok dari segi usia wanita, yeah, kalau usia tu kurang daripada 40-an, dia dalam 1 dalam 100, yeah. Kalau dia kurang daripada 30-an, dalam 1 dalam 1,000. Kalau wanita yang kurang daripada 20-an, yeah, period dia berhenti, dalam 1 dalam 10,000 wanita. Okay, so dia punya statistik tu meningkat bila usia tu wanita meningkat jugalah, ya, dari segi statistiknya. Tetapi secara sekali blanket rules is around 1%. Okay, now ramai yang tanya kenapa berlaku ni, apa sebabnya berlaku. Okay, so antara sebab-sebab yang dikenal pasti adalah salah satunya adalah masalah genetik, ya, di mana wanita tu dia ada contohnya Turner syndrome, ya, Fragile X syndrome ataupun keadaan genetik yang melibatkan X kromosom dia. Okay, so itu perkara yang kita boleh detect. Okay, kedua, kalau dia ada macam autoimmune disease, di mana dia punya antibody dia serang badan dia, ya, yeah, seperti kalau autoimmune di mana dia serang badan, dia serang sel-sel ovary dia, ya, yeah. Kalau wanita tu dia ada macam penyakit yang autoimmune, contohnya dia ada type 1 diabetes, ya, yeah, dia ada kaitan dengan thyroid, ya, yeah, autoimmune yang affect thyroid, dia boleh juga ada correlation dengan di mana dia boleh menopause awal. Okey, antara lain sebab-sebab yang lain yang mungkin boleh menyebabkan berlakunya early menopause ni adalah seperti jangkitan, ya, yeah, jangkitan virus macam mumps, ya, yeah, boleh TB, penyakit tuberculosis, ya, yeah, ataupun malaria pun pernah dilaporkan. Tapi ini jarang berlaku. Kebanyakan situasi adalah di mana kita tak boleh nak explain kenapa berlaku, ya, haid kita tu berhenti awal. Okey, kenapa berlaku perkara ini. Okey, so dia panggil unexplained ataupun iatrogenic, eh, kita tak boleh nak explain dengan sains. Okey, of course kalau ada pembedahan, ya, buang ovary, ya, yang itu boleh menyebabkan menopause awal. Contohnya dia kena buat buang ovary, buang rahim sekali, ya, sebab faktor seperti nauzubillah kanser ke apa, yes, dia akan menopause awal. Kalau dia ambil kemoterapi, ya, setengah kemoterapi, ubat kemoterapi tu boleh memberi kesan kepada ovary dan telur-telur tu, dan dia boleh menopause awal juga. So itu antara perkara yang kita boleh identify. Kebanyakan situasi kita tak boleh identify. Sometimes kita akan tanya juga dalam family, ada tak ibu ataupun kakak, ya, yang berhenti awal period dia. So sometimes ada correlation but not always. Okay, so itu yang kita tahu mengenai menopause awal ni. So dalam topik hari ni, ya, kita bincangkan pasal menopause awal ni, apa yang berlaku dan juga apakah rawatan yang ada, ya. So the first half ni saya akan cerita-cerita dulu. Maybe puan dan tuan-tuan boleh dah mula nak keluarkan soalan. So maybe the second half kita akan go through all the question, then kita akan insyaAllah cuba jawab satu persatu, ya. Kalau tak sempat dalam sesi Insta Live ni, kita akan jawab secara offline, ya. So so the first half saya terangkan sedikit lah, ya. So so apa symptoms dia? Okay, so symptoms dia macam symptom menopause. Contohnya dia tak dapat haid, ya, kulit dia kering, ya, ataupun sakit-sakit badan, ya, dia ada mood swing, dia ada hot flashes, ya, dia ada naik berat badan, ya, susah nak tidur ataupun bangun awal pukul 2-3 pagi, ya. Sakit-sakit joints, ya, dia punya tangan, dia punya apa ni, dia punya jari-jari dia sakit, ya. Non-specific symptoms, yang wanita yang menopause yang henti haid pun ada simptom tu, tapi dia dapat simptom ni awal. Okay, sakit ketika bersama suami, ya, rasa kering sangat, ya. So itu boleh berlaku. Okay, so itu antara simptom, selain pada simptom-simptom lain yang non-specific macam rasa jantung berdegup laju ataupun rasa panas, rasa sejuk, apa tu, rasa tak selesa dengan badan, ya, pun boleh juga. Okay, so macam mana kita diagnose dia? So selalunya kita buat diagnosis ni dengan ujian darah, kita tengok hormon FSH dia.
ya. Kita tengok hormon FSH, selalunya kalau hormon FSH tu lebih daripada 30 IU per liter, kita suspek dia sudah ke arah premature ovarian failure ataupun menopause, ya. So kalau level tu dah tinggi tapi mungkin tak lebih daripada 30, mungkin hampir daripada 30, mungkin dia ada impending menopause. Cuma kita tak boleh nak tahu exactly bila, ya. Dalam masa 3 bulan ke setahun ke, kita tak boleh nak agak dengan level tu. And then kalau kita ambil AMH, ya, result telur dia dah mula kurang daripada wanita lain, dan kurang dia amat significantly low, ya. Kalau kita tengok dengan graf yang kita gunakan, kita nampak level dia teramat rendah, ya. So dari segitu, apa option yang berlaku, ya? Apakah pilihan yang ada, bergantung kepada setiap couple, ya. So katakanlah dia basically period dia dah berhenti dan ujian darah AMH tu dah terlalu rendah, ya, dan dia dah dah ada fasa menopause, maksudnya dah berhenti telur dah tak ada, ya? So rawatan, dari segi rawatan fertility, kita tak ada apa-apa option lain, ya. So in other words, that kebanyakan doktor, ya, kita akan bincang mengenai adoption, ya, possible solution, ya, untuk membina keluarga. Okay, so itu yang berlaku. Kita tak boleh bagi ubat untuk cuba rangsang telur tu sebab ataupun cuba rangsang ovari tu sebab isunya dah tak ada dah telur tu. Okay, so selalunya ada juga research yang di mana diorang bagi growth hormone, ya, ataupun diorang bagi platelet rich plasma, ya. Tapi itu dalam kajian dan tak ada lagi significant finding daripada kajian-kajian tersebut, ya. So buat masa ini, unfortunately, dari segi rawatan fertility, kita terhad, ya. Kita tak ada option, ya, selain pada adoption. Okay. Namun begitu, wanita yang masih muda, dia dah putus haid, dia kena tahu dia kena ambil suplemen estrogen, ya. Kerana estrogen tu penting untuk dia punya jantung, dia punya tulang, ya, dan juga otak, ya. So wanita yang sebelum usia menopause, maksudnya usia 50, dia dah berhenti, ya, period dia dah berhenti. Contohnya usia 40 dah tak ada period dan kita buat ujian FSH dia tinggi, ya. So dia dah menopause awal, ya. So masa tu dia kena ambil estrogen supplement. So mungkin dalam bentuk pil perancang ataupun hormone replacement therapy. Kalau basically ramai yang memerlukan bukan sahaja estrogen, malah progesterone juga, ya, sebab untuk protect dia punya rahim. Okay, tapi estrogen tu amat penting untuk protect jantung dia daripada dapat heart attack awal, ya, dan tulang dia daripada tulang rapuh, iaitu osteoporosis, ya. So kadang-kadang masa ni kita tak rasa lagi, ya, tapi nanti later on kalau kita tak ambil estrogen tu, kita boleh sakit belakang, ya, tulang belakang kita rapuh, ya, kita boleh bongkok, ya, tulang kita senang patah, ya. So itu adalah melibatkan quality of life, dan of course dia akan sakit yang teramat, ya, sekiranya itu berlaku. Begitu juga dengan jantung, kita kena protect our heart daripada heart attack yang awal, ya, dan juga cardiovascular disease yang lain. Begitu juga dengan otak, ya, memerlukan estrogen untuk kita punya memory, ya, untuk elakkan penyakit seperti Alzheimer, ya. So that's thing yang kita kena fikirkan untuk future, ya, walaupun kita tak rasa sekarang ni lagi. So bila wanita perlukan estrogen terapi, dia boleh ambil sama ada pil perancang, ya, ataupun pil hormone replacement therapy tu. Okay, dan dia perlu dipantau dari masa ke semasa. So maybe every 3 months, every 6 months, then once a year bila dah stabil, dari nak pastikan yang simptom dia terkawal. Okay, so bayangkanlah simptom dia menopause tu pada usia 38 tahun, ya. So bayangkan, ya, so kita punya kulit kering, sakit badan, ya, kita punya mood swing, ya, sakit bila bersama, ya. So it's a lot of things dari segi quality of life. On top of that, ya, tak dapat nak teruskan rawatan fertility. So bayangkan, ya, ujian mereka yang nak lalui situasi macam ni. So it's actually macam bila datang kat klinik fertility tu, bila kita buat diagnosis tu, ya, it is a terrible news, ya, berita yang amat berat untuk kita bincangkan ataupun kita kabarkan kepada couple tersebut, ya.
So itu yang berlaku. So ramai yang tak cerita, yeah. So rasa macam seolah-olah benda ni hanya berlaku macam jarang sangat, tapi actually ianya berlaku dan kerap juga, ya, yeah, di dalam klinik fertility. Okay, so itu yang kita nak nasihatkan, sebab by this time, ya, yeah, bila kita dah decide, ya, yeah, kita dah dapat diagnosis tu dan kita akan refer balik kepada klinik panel mereka ataupun klinik pakar, yeah, yang lain. Sometimes kita takut that mereka tak continue, ya, yeah, rawatan tu sebab tak rasa lagi penyakit tu at this point of time. Tapi later on, ya, yeah, in 5-10 years time, mungkin osteoporosis tu akan menjadi lebih terkesan, ya, yeah, dan juga jantung semua tu akan kita dapat kesannya masa tu. Okay, so selain daripada estrogen, mereka kena ambil kalsium dengan vitamin D juga, ya, yeah, sebagai suplemen dari masa ke semasa. Okay, bagi mereka yang FSH dia belum lebih daripada 30 IU ataupun belum putus haid, tapi haid dia dah tak menentu, ya, dan kalau kita buat AMH mungkin level tu dah low, ya, rendah, tapi masih kita rasa boleh rangsang, dan sometimes kita boleh cuba try rangsang juga. Okay, tapi kena faham, sometimes kita boleh berjaya dapatkan telur yang matang, sometimes kita tak dapat, ya. So kalau bila kita start rangsang tapi tak ada telur yang matang, dan sometimes kita kena berhenti, abandon cycle tu, dan kita cuba lagi cycle yang akan datang, ya. So bila ada telur tu membesar, kita sambut dia, ya, dan kita kutip, kita buat IVF, ya, dan kita letak semula embrio tu ke dalam rahim. So kalau dia in between belum lagi totally putus haid, mungkin ada ruang lagi untuk buat rawatan, tetapi kena faham kadang-kadang rawatan tu terpaksa dihentikan. Contohnya tak ada telur yang besar ataupun telur tu tak terangsang, ya. So then kita kena start balik, cuba lagi, ya, sampai bila ada telur yang besar kita boleh kutip dia, ya, kita boleh ambil dia. So itu yang risiko yang boleh berlaku. Okay, so I think that's about it pasal premature ovarian failure. Mungkin ini satu perkara yang baru bagi sesetengahnya, tapi actually it happens, ianya berlaku, cuma kita mungkin tak ketengahkan isu ni. Okay, so so tanpa melengah masa, apa yang kita buat ialah kita akan jawab soalan-soalan yang tuan dan puan-puan beri. Okay, dan dari situ kita akan go through. Kalau ada apa-apa soalan tak semestinya berkaitan dengan menopause awal ni, kita akan cuba jawab, ya, yeah? Okay, so Puan Cik Tina, hi doc, hi Puan, apa khabar? Puan Aiza, assalamualaikum doktor, waalaikumsalam. Okay, daripada Nutcracker, salam doc, boleh tahu kos untuk buat fertility check up? Okay, so kalau fertility check up dia tengok setiap couple, kalau dia tak pernah buat lagi. So kalau first time datang, selalunya dari segi konsultasi dalam RM130 scan RM100, ya, buat ujian sperma dan 150, dan juga ujian darah, ya, selalunya kita buat AMH 250. Okey, kalau nak buat pap smear dan cost dia dalam RM90, ya, kalau nak, ya, tapi basically selalunya kita tak ada package untuk ujian saringan, sebab tengok some couple dia dah buat ujian sperma ataupun dah buat ujian darah, ya, tetapi selalunya scan kita akan ulang semula, ya, sebab scan tu dia operator dependent, so sometimes susah untuk kita tengok daripada gambar sahaja, so kita kena buat juga, ya. Dan scan yang kita buat adalah scan perut dan scan transvaginal lah, scan bawah juga. Okay, so seterusnya ialah Puan Shaina Fisa, tanda-tanda berhenti awal tu kalau haid setiap bulan sikit ke doktor? Tak semestinya, Puan, tapi antara yang kita nampak ialah sama ada darah tu sedikit pendek ataupun kitaran dia jadi pendek. Kalau dulu 28 hari, sekarang ni menjadi 22 hari kitaran dia, eh. So ataupun haid tu mungkin dulu 5 hari, sekarang ni dari 3 hari je, ya, eh. Tapi memang darah lah. So sometimes apa kita buat, kita ambil ujian darah, ya, eh, tengok FSH, tengok AMH, tengok estrogen level, dan kita boleh tahu sama ada are we going to tanda-tanda menopause awal ataupun, dan kita buat scan juga, kita tengok dekat ovary tu ada berapa follicle yang ada, ya, eh.
adakah bilangan folikel tu memuaskan ataupun berkurangan. So itu antara yang kita tengok, ya. Seterusnya ialah Puan Ulala Mimosa. Doktor, maaf nak tanya, kentut vagina itu ada cara untuk elakkan sebab selalu terasa? Okay. So ini satu perkara yang di mana seolah-olah ada angin keluar daripada vagina, eh. Apa sebab dia? Well, susah juga nak tahu exactly why, ya. Yeah. Dari segi medical, dia tak ada memberi apa-apa kesan, ya, yeah, unless kalau ada keputihan, ya, yeah, ada tanda-tanda kemerahan atau gatal, dan that mungkin itu jangkitan, okey. Tapi kalau ada angin saja, dia tak ada apa-apa implikasi kepada kesuburan, ya. Yeah. So itu yang kita tahulah, ya, yeah, daripada segi itu. Okey. Alright. Seterusnya ialah Puan Nurul Fatiha Muhammad Nur. Assalamualaikum doktor. Jika senggugut yang kuat memang akan menyebabkan sukar mengandung ke? Ada makanan yang perlu diamalkan dan dielakkan jika nak mudah mengandung dan semasa mendapatkan rawatan untuk mengandung? Okey. So kalau senggugut tu, ya, yeah, yang kuat, kita nak pastikan dia tak ada penyakit seperti apa yang kita panggil endometriosis. Okey. So selalunya apa yang kita buat ialah tengok macam mana senggugut dia, adakah it affects your activity. Contohnya sampai kena MC, kena pergi emergency department, ya, tak boleh nak jalankan aktiviti seperti biasa, ya. So itu yang berlaku. Dan antaranya ialah kita akan buat scan, kita tengok sama ada cyst ataupun ada tanda-tanda endometriosis, okey. Sekiranya ada dan kita tahu itulah diagnosis dia, dan kita mungkin kena buat pembedahan, tengok cyst tu besar ke tak, ya, dan kita akan bincanglah, okey. Tapi kalau tak ada endometriosis ataupun cyst yang kita boleh nampak dengan scan, sometimes kita boleh buat diagnostic laparoskopi, di mana kita buat pembedahan, kita tebuk tu, tengok kamera, dan baru kita nampak sama ada betul ke endometriosis ataupun ada tak sebab-sebab lain yang menyebabkan senggugut yang kuat seperti fibroid, ya, ataupun cyst pun boleh, ya. Dan kita akan rawat daripada situ. Adakah ini senggugut menyebabkan kesukaran nak mengandung? Bergantung kenapa ada sebab senggugut tu. Kalau ada endometriosis, ya, itu boleh memberi kesan kepada kejayaan untuk mengandung. Okey. Fibroid, tengok dia size dia, kedudukan fibroid tu, ya. So itu mungkin ia memberi kesan tapi tak semestinya. Okey. So itu antaranya. Lepas tu Puan ada tanya dari segi makanan, ada tak makanan apa-apa yang boleh diamalkan untuk mudah mengandung? Dari segi medical tak ada banyak selain pada makan makanan yang sihat, ya, yang seimbang. Itu saja yang kita galakkan. Dan juga dari segi vitamin, suplemen kena ambil folic acid, vitamin D, ya. Dan apa pula rawatan, ya, yang perlu dilakukan ketika mengandung. Okey. So kalau mengandung, bergantung kepada sebab kenapa senggugut. Selalunya bila mengandung dah tak ada sakitlah, ya, sebab kalau endometriosis tu dah tidur, ya, dah tak aktif, ya, dan tak dapat senggugut dah lah, ya. So selalunya itu yang berlaku. Okey. Seterusnya ialah Puan Natasha Faiz. Dok, nak tanya normal period berapa hari, ya? Ha, normal period berapa hari? Kalau kita Google, eh, normal period tu basically antara 2 hari, okey, sampailah basically up to, selalunya kita kata dalam period tu antara like usually 5 hingga 7 hari, tetapi ada juga wanita yang 2 hari je period dia, eh, tapi merah, darah dia merah, and then maximum like less than 12 days, okey. So itu yang berlaku. Kebanyakan wanita di Malaysia basically dalam 5 hingga 7 hari. Okay. Alright. Puan Nur Rafiza, salam doktor. Macam mana boleh terjadi, ya, keguguran after vaksin COVID-19? Test UPT sama-sama and saya decide untuk ambil vaksin. After 2 weeks lebih, doktor cakap saya gugur. Okay, Puan. Sorry to hear this news, ya. Gugur ni basically ada banyak sebab yang kita tak tahu exactly, okay? Tapi majority of the time adalah sebab sel bayi tak sihat, ya, di mana dia membahagi at one stage and then lepas tu dia stop, ya. Sebab itu dia gugur, ya. Kebanyakan disebabkan itu. Tetapi kita kita jarang check keguguran, tisu keguguran tu, ya, kalau dia baru first atau second. Usually kita akan check maybe the third or
dan seterusnya, ya, baru kita cek. Ini adalah disebabkan keguguran ini biasa berlaku, ya, kalau ikutkan statistik, 4 wanita yang mengandung seorang boleh gugur, dan bila gugur, chances dia untuk mengandung masa hadapan, kebanyakan wanita berjaya mengandung dengan sihat dan normal, ya, pada masa hadatan, akan datang. Sebab itu kita jarang buat apa-apa rawatan ataupun investigation ataupun nak check kenapa gugur bila itu adalah kali pertama. Okay? Adakah ia berkaitan dengan COVID-19? So far, data tak ada menunjukkan COVID punya vaksin tu menyebabkan keguguran, ya. So, yang data yang kita ada so far tak menunjukkan vaksin yang menyebabkan keguguran, tidak, ya. So, itu adalah mungkin kebetulan, ya, ambil vaksin dan pada masa sama keguguran tu dah sedang berlaku. Okay? So, itu yang kita dapat dari segi data yang kita ada sekarang. Okay. Puan Nabilah Zakaria, salam doktor, berapa persen kejayaan IVF jika seorang itu ada premature ovarian failure? Ini satu soalan yang relevan, ya, dan susah nak jawab juga, ya, sebab dia bergantung kepada usia wanita tu, ya, berapa result telur dia ada masa tu, berapa level dia, okay, sama ada dia respon ke tak. Okay. Itu yang faktor-faktor yang kita perlu ambil kira. Sekiranya usia wanita tu masih muda, ya, yeah, less than 35 years old, okay, dan juga result telur dia walaupun rendah tapi menunjukkan ada bilangan telur tu, ya, yeah, masih boleh kita rangsang, maka insya-Allah success rate tu will be higher compared to dos yang period dia dah tak tak ada, ya, yeah, ataupun result telur dia teramat-amat rendah, ya. Yeah. So itu yang kita nampak, ya. So tapi so far kalau kita tengok dekat Sofia, ya, dari segi statistik, contohnya kalau result telur dia dah ada satu kes 0.1, ya, dan telur tu ada satu yang naik, ya, terangsang, dan alhamdulillah boleh mengandung, ya, dan berjaya mengandung. So itu yang berlaku. So bila kita tengok usia wanita tu masih muda, ya, yeah? So kualiti telur tu ada, mungkin kuantiti tak ada tapi kualiti dia bagus. Okay, so itu yang kita rasa ada chance. Okay, tapi sekiranya bila kitaran haid dah tak ada, ya, yeah, dah lama tak datang, ya, yeah, dan IMH teramat-amat rendah, so dan kita perlu nyatakan yang chances tu teramat rendah, ya, yeah, maybe we are looking less than 5%, ya, yeah? Okay, so seterusnya ialah Puan Syaina Fisa. Hai doktor, nak tanya lagi, berapakah chances rate untuk buat IUI jika dah berumur 40 tahun? Okay. So, kita tahu secara general IUI tu dia punya chances dia around 10 to 15%. Okay, untuk berjaya. Kenapa? Sebab IUI tu kita tak tahu sama ada sperma tu berjaya tak berjumpa dengan telur tu bersenyawa ataupun tidak, membahagi embrio tu membahagi ataupun tidak dan menempel ataupun tidak. So itu persoalan yang kita tak tahu dengan IUI. Okay, kalaulah tak ada apa-apa isu, is around 10 to 15%. Sekiranya usia 40-an, ya, yeah, even dengan IVF pun chances dia around 5%, ya, yeah. So dengan IUI it will be a lot lesser, ya, yeah. Tapi dalam medical kita tak boleh kata oh chances tu zero, ya, yeah. Kita talk about level tu akan rendah, peratus tu akan rendah, ya, yeah, compared to orang kata never say never, eh, because you never know. Okay, but kalau nak buat IUI, okay, dikala usia 40, kena faham yang chances tu will be less than 10%. Okay, maybe kita tak boleh nak quantify, but we are looking at less than 5%. Kalau IVF pun about 5% macam tu. Okay, seterusnya ialah Puan Syafiqah Zaman, 97, doktor nak tanya, boleh jadi tak baru habis period tapi dah subuh? Basically, yes, boleh kalau cycle tu basically pendek, eh? Maksudnya kitaran you instead of 28 hari, 26 hari. So basically, dia ada ovulasi pada hari ke-11, hari ke-12, eh? Ataupun hari ke-10 kalau cycle tu 25 hari, ya. Eh? So masih boleh. So that's why ada yang ramai yang ingat oh masa period ataupun hujung period tu tak mungkin, ataupun habis je period tak mungkin boleh mengandung. Tapi ada report yang menunjukkan, ya, wanita masih boleh mengandung pada sekiranya bersama
during just after period. Okay. Christy CHB, hi doc, test OPK tu boleh kesan telur mata? Test OPK basically kita kesan hormon LH, yeah? Di mana hormon LH akan tinggi sebelum ovulasi berlaku. So sebelum ovulasi berlaku, telur tu matang. Okay, so yes, apa tu, test OPK boleh kesan telur matang. Okay, so kita, dan satu lagi kita kena faham, bila kita buat test OPK kita dapat dua line tu, ramai yang ingat ovulasi berlaku masa tu. Tak, sebenarnya ovulasi berlaku selepas itu, because OPK tu dia tengok level LH yang tinggi, dia bukan tengok level bukan tengok waktu ovulasi tu berlaku, yeah? So kena faham dari segi fisiologi ataupun explanation kenapa ada double line, apa yang double line tu tunjuk, dia tunjuk level LH tu, yeah? Dia bukan tunjuk waktu ovulasi, tapi kita tahu, yeah, kita nak sperma tu berada dalam uterus sebelum telur tu dilepaskan. So kita nak suruh sperma tu tunggu telur tu datang, eh. So that's why kita galakkan bila OPK tu ada double line just bersama, so that sperma tu dah ada dalam tu. Okay, menunggu telur datang. Macam tu. Okay, dan kalau kita tengokkan dari statistik, okay, berapa hari, berapa yang keberapa yang chances untuk mengandung tu tinggi adalah 2 hari sebelum ovulasi, eh. Kalau bersama 2 hari sebelum ovulasi, masa tu, yeah, waktu chances peratus berjaya mengandung tu tinggi, lebih tinggi daripada bersama masa hari ovulasi ataupun satu hari selepas ovulasi. Okay, so itu dari segi test statistik. Okay, seterusnya ialah Puan Nurul Halimah, salam doktor, endo and PCOS inherit ke? Oh, doktor, PCOS langsung tak boleh minum susu ke? Okay. So endometriosis dengan PCOS dia adalah dua perkara yang berbeza. Okay, endometriosis jaranglah dia ada keturunan, ya. Alright. So endometriosis ni berlaku apabila sel dinding rahim tu berada di luar rahim. Maksudnya dia boleh kat ovary, dia boleh kat tube. So bila sel di luar rahim tu bila kita dapat period, sel di luar rahim tu period juga, tapi dia tak ada tempat nak pergi. So dia jadi radang kat dalam pelvis, okay? So dia bukanlah keturunan, okay? Because yes, ada possibility of keturunan, sebab PCOS ni dia berkait dengan diabetes, okay? So tapi tak semestinya kalau mak ada ataupun kakak ada PCOS boleh dapat. Kalau kita kawal pemakanan, kita jaga lifestyle, kita dah boleh kawal ataupun elakkan ada simptom PCOS tu, okay? So tak semestinya kalau adik-beradik kita ada ataupun mak kita ada PCOS, kita pun boleh dapat PCOS. Tak, ya? Yeah? Walaupun ada kecenderungan ke arah situ. Contohnya kalau kita BMI kita naik, ya, yeah, kita boleh dapat PCOS tu. Okay? PCOS langsung tak boleh minum susu ke? Tak, boleh minum susu. Malah kita galakkan ambil susu sebab susu tu ada banyak kalsium. Okay? Then that's good for our bones. Okay? Cuma kena pastikan yang pentingnya PCOS adalah dari segi BMI kita kena normal. Okay, dan juga makan makanan yang seimbang. Okay, so itu yang kita galakkan untuk PCOS. Okay, Siti Nora Sihabi, doktor, macam mana pula dengan period 3 bulan non-stop, lepas tu lepas 5 bulan period datang balik, itu pun tanda awal menopause awal ke? Tidak semestinya. Okay, although kita kena investigate, ada possibility, kita basically kita kena investigate, kita kena buat scan, kita tengok dinding rahim, ya, kenapa menopause, kenapa bleeding tu lama sangat ataupun tak tentu. Okay, then kita tengok ujian darah dan kita kena investigate, ya, yeah? Tak semestinya dia adalah tanda menopause awal, tapi tak adalah maksudnya kita tak perlu buat apa-apa, ya, yeah? Kita kena check. Wanita sama juga, yeah, wanita yang PCOS pun dia boleh present macam ni. So that's why ramai yang confused. Saya dulu doktor kata saya PCOS, tapi bila kita ambil AMH dia, tak, AMH dia nampak rendah, yeah? So itu yang berlaku. Puteri BP87, maaf dok, jika tube tersumbat apakah rawatan yang kita boleh buat? Okay, so kalau tube tersumbat, kita tengok kalau dia satu sebelah tersumbat, okay, dan rawatan tu sama ada dari segi rawatan fertility, masih lagi IUI ataupun option lain adalah IVF lah. Okay, kalau dua-dua tersumbat, dan kita lebih ke arah IVF. Okay, cuma kalau sebelah tersumbat, IUI tu
Kalau buat IUI, kita kena pastikan telur yang besar adalah telur yang bahagian tak tersumbat. Okay? Alright? So, itu yang kita kena pastikan. So, kadang-kadang kalau kita rangsang, tiba-tiba telur yang besar tu adalah telur yang bahagian tersumbat, maka kita tak boleh nak teruskan rawatan IUI tersebut. Yeah? Ramai yang tanya, doktor, kalau tube tersumbat tak boleh buat operation ke? So, well, yes and no. Yeah, isunya ialah tube tu halus sangat. Yeah, selalu saya kata macam Maggie Mee. Okay? So, kalau kita cuba nak unblock dia, sometimes operation punya parut tu boleh menyebabkan dia block balik pun boleh. Tapi kita, sebab dia terlalu halus, kalau kita repair, sometimes kita takut dia lebih akan memberi kesan kepada tube tu. Sebab kita kena faham tube tu dia bukan organ yang kosong. Ya. Dalam tu dia ada banyak cilia ataupun rambut yang dia akan push telur tu ke arah rahim, ya, push sperma tu ke arah telur, ya, dan embrio tu ke arah rahim. Okay? So dia ada banyak physiological function, dia bukan hanya tube kosong sahaja. Yeah? Alright. Seterusnya ialah Puan Ori Level. Salam dok, setiap bulan penghasilan telur akan pergi geler ke kiri kanan? Tidak puan. So, sometimes dia ikut mood dia. Kadang-kadang belah kiri, lepas tu kiri lagi, kiri lagi, tak semestinya. Apakah mekanisme dia, kita tak boleh nak tahu lagi. Sains tak boleh nak kupas lagi bahagian tu. Unfortunately dia tak take turns, so dia ikut suka hati dia. Okay. Puan Diana Ahmad 117, sebagai doktor, saya terbaca yang acupuncture bagus bagi TTC, betul ke doktor? Yes, acupuncture adalah salah satu complementary medicine ataupun perubatan pelengkap, orang kata, untuk wanita yang TTC boleh amalkan, boleh try. Okay, sebab kalau dari segi kajian, ramai wanita yang buat acupuncture tu rasa well supported, ya, memberikan dorang ataupun de-stress dorang, ya, bagi more relaxation, ya, dapat menempuhi, ya, laluan TTC ni, ya. Ada juga yang rasa macam bila dia buat acupuncture tu side effect tu kurang, seperti bloatedness, ya. So tu that's fine, okay. Cuma kalau lah buat acupuncture ni, berhati-hati jangan ambil dia punya herbal, ya, sebab sometimes diorang bagi tradisional juga, herbs juga. Sebab isunya kadang-kadang kita dah ambil hormon, kita takut herbs tu boleh ganggu, ya, dengan apa hormon yang kita ambil. So kalau acupuncture saja that's fine. Tapi kalau ada minum air akar kayu ke, for example, kita tak tahu apa dalam air itu ada, dan dia kata mungkin akar kayu, yes, tumbuhan, tapi tumbuhan pun ada hormones juga, ya, dan dia boleh ganggu juga hormon yang kita ambil. Okay, so seterusnya Puan Ian Ku, hi doktor saya, hi puan. Okay, Ila Lalola dok, apa suggestion doktor untuk undefined fertility? Undefined, unexplained subfertility, right? So basically kita kena faham, ya, unexplained subfertility ni ialah keadaan di mana semua ujian tu semuanya normal. Okay? Sperma normal, bilangan pergerakan dia normal, bentuk dia normal, tube tak tersumbat, ovary result telur normal, okay? Ovulation happen, okay? Bila buat scan semuanya normal, tak tahu kenapa sebabnya. Okay? Tapi isunya kita kena faham adalah di mana test yang kita buat tu, test yang ada sekarang tak lengkap, eh? Sebab apa yang test kita uji adalah lebih kepada satu kuantitatif, okay? So kita tengok bilangan sperma ni, pergerakan dia, bentuk dia, tetapi mampu tak sperma tu bersenyawa dengan telur kita, eh? Sama juga dengan telur, ya, kita tahu result telur tu normal, tapi bagaimana pula dengan kualiti telur tu, okay? Boleh tak persenyawaan tu berlaku, okay? Tu nombor satu. Nombor dua ialah test yang kita ada tu terhad. Kita tak boleh nak test sama ada, oh, sperma tu berjumpa tak dengan telur. Persenyawaan berlaku tak? Eh? Pembahagian embrio tu berlaku ke tak? So, itu kita tak boleh nak test, kita tak boleh tengok secara natural. Yeah? So in other words, science tak lengkap lagi. Yeah? So, tak cukup untuk explainkan semua keadaan. Okay? So, sometimes that's why IVF ni dia bukan sahaja rawatan, dia juga adalah sejenis ujian. Okay? So, sejenis ujian di mana
menunjukkan sama ada kualiti tu ada tak. Okay, so for example, saya bagi contoh, ada couple ni, dia check semua, dia tak boleh, semuanya normal, dan kita tak boleh nak explain kenapa. So kita categorize dia sebagai unexplained. Okay, so kita dapat jumlah telur yang bagus, dalam 12 telur for example, dan bacaan sperma pun memuaskan. Tapi bila kita senyawakan, esok tu peratus yang bersenyawa rendah, ya. Yeah? So ataupun bila dia bersenyawa dan kita tengok dia membahagi, dia banyak fragmentation, dia punya grading dia rendah, ya. Yeah? So dan kita boleh tahu, itu adalah isu dengan kualiti. So dan in the end mungkin dapat, instead of dapat 13 dosis, kita hanya dapat 11 dosis and grading dia poor. Okay, sebab in other words, ya, yeah, kita boleh tahu, oh, there is some issue with the quality of egg or quality of sperm ataupun kedua-duanya. Okay, so then kita tahu bila kita lalui proses tu, kita dapat tahu lebih, ya, dari segi kualiti punya test, ya. Sebab all this one, yang test yang kita buat semuanya kuantitatif, ya, bukan kualitatif. Kualitatif kita kena lalui proses tu. Itu pun IVF tak lengkap. Lepas embrio tu dah terhasil, kita nak letak dalam rahim. Dan bila kita letak dalam rahim, kita buat embrio transfer, dan kenapa dia tak menjadi, ya? Kita tak boleh pantau melekat ke, menempel ke, ada tak reaction between embryo dengan dinding rahim, tak ada lagi. Kita tak boleh nak test lagi. So banyak benda yang kita tak boleh tahu dari segi test science buat ketika ini. Mungkin masa akan datang ada new test yang kita boleh check, oh, fertilization happen, kita ambil darah, kita tengok, oh, fertilization happen. So then maybe add more information, tapi at the moment kita, we are very much limited. So bagi couple yang unexplained subfertility, option dia basically dua. Satu, sama ada go ahead dengan IVF ataupun try IUI. Okay, so dan kita boleh pantau sama ada respon tu memuaskan tak, ya. Dan dari segi IUI kita tengok. But kalau try IUI, kita kena faham it's still limited, di mana kita tak boleh tahu sama ada sperma tu berjumpa tak dengan telur, bersenyawa ke tak, ya, menjadi embrio ke tak, macam mana embrio tu, grading dia bagus ke tak, ya, menempel ke tak, ya. Tapi kalau buat IVF, kita get more information, di mana kita boleh nampak, oh, persenyawaan tu berlaku, ya, oh, persenyawaan tak berlaku seperti yang kita sangkakan, maybe about 50% fertilization. Okay, then kita tengok, oh, pembahagian embrio tu tak memuaskan. Dari segi grading tu ada fragmentation yang banyak, eh? Ataupun bila dia menghasilkan blastocyst, grading dia tidak sebaik yang kita harapkan, eh? So itu yang kita boleh nampak extra information daripada IVF. Namun bila kita letak embrio tu ke dalam rahim, sampai situ saja yang kita boleh pantau. Kita hanya boleh tunggu dalam 2 minggu, lepas tu baru kita boleh tahu sama ada dia berjaya menempel ataupun tidak. So itulah isunya dengan IVF. It's not 100% kita boleh tahu what's going on. Kita boleh postulate, kita boleh nampak to certain extent sahaja. Okay, alright. So seterusnya ialah Puan Nurul Fatiha binti Muhammad Nur. Dok, jika orang lelaki yang ada penyakit sistem imun, Behçet syndrome, akan mempengaruhi kualiti sperma? Saya tak pasti, Puan. Okay, sebab in the end, ya, apa yang kita boleh tahu dari segi bacaan sperma tu, kita boleh tengok bilangan, kuantiti dan bentuk dia. Tapi dari segi kualiti sperma tu, kita tengok dari segi persenyawaan tu berlaku ataupun tidak. Okay, so daripada situ kita boleh tahu, ya. Tapi Behçet is an penyakit autoimmune, sama ada dia affect sperm ke ataupun tidak, saya kurang pasti dari segi situ. Okay, alright. So sometimes kita kena go ahead dan kita lalui proses tu, dan kita boleh tahu. But of course, kalau kita go ahead, kita buat IVF ataupun buat ICSI, kita nak sakit tu is under control, is well control, ya, sebelum kita buat rawatan tu. Dan sebelum tu, of course, kena buat sperm test, tengok sama ada dia memuaskan ataupun tak. Adakah perlu ke, ada apa-apa supplement seperti zinc dan selenium yang kita boleh ambil untuk optimiskan, ya, bacaan sperma tersebut. Okay, so seterusnya ialah Puan Haruka Kaur. Does taking prescribed medicine will affect period tak?
depends on the prescribed medication. Usually prescribed medication, if it's non-hormonal, jarang dia affect the period, okay? Tapi kalau ada hormone base, yeah, yang ada steroid, yang high dose ataupun yang ada estrogen, progesterone, yes, it will affect your period, okay? Tapi prescribed medication like antibiotic, yeah, like ubat tahan sakit, usually tak affect your hormones or your period, okay? Seterusnya ialah puan Nur Alfiza. Thank you so much, doktor. Oh, sama-sama. Okay. Puan Ita Iru Zoidin. Doktor, kenapa ada wanita mengalami sakit yang amat sangat waktu ovulation? Yang kita panggil Mrs. Schmel. Apakah faktornya? Sebab saya sakit sampai tak boleh bergerak dan kena ambil strong painkiller. Ya, setengah wanita dia punya ovulation dia boleh jadi painful, eh. This, that's why kita ada describe dia keadaan ini. Dan kita boleh tahu, oh ya, ini ovulasi sebab kita baru dah habis period, kita mid cycle, mungkin kita ada tanda putih tanda subur, eh, daripada putih telur tu ke, ya. Eh. So yes, unfortunately kita tak boleh nak kawal tu selain ambil ubat tahan sakit macam paracetamol, eh, kalau ibuprofen bantu, eh. Tapi sakit dia sementara, sekejap je, dalam 4 jam, eh, sometimes hari itulah separuh hari mungkin rasa sakit sebelum ovulation nak happen. Sekiranya kita tak plan untuk mengandung, mungkin boleh ambil pil perancang. Sebab pil perancang akan suppress ovulation, so that will help, okay? Tapi kalau nak mengandung, kita tahu, yeah, ni hari nak ovulasi, so kerap bersama. And then kalau mengandung, alhamdulillah, so dah tak ada ovulation. So that's how it is, okay? Unfortunately, that's part of the woman cycle, okay? Tapi ubat tahan sakit boleh ambil, yes, boleh. Panadol, yeah, ubat ibuprofen pun boleh, okay? Untuk bantu buat ketika itu. Alright, Puan Cik Tina, dok, adakah faktor menopause awal juga ada kaitan dengan pemakaian dan gaya hidup individu itu? Yes and no. Of course, kalau kita gaya hidup kita tak sihat, yes, boleh memberi kesan. Tapi sejauh mana, yeah, seawal mana menopause awal tu, yeah? So kalau basically kalau berat badan kita kurang, yeah, then maybe kita kitaran haid kita boleh berhenti sebab hormon kita rendah, ya, estrogen tu rendah, ya. Tetapi to what extent, ya, dia akan menyebab kita menopause awal, selalunya gaya hidup tak ada memberi kesan yang kuat, ya, ataupun impact yang besar. Tak seperti macam buat operation, ya, ataupun rawatan kemoterapi, for example, ya. Puan Shaina Fisa, faham doktor, thank you, welcome. Puan Liana Hadi, assalamualaikum doktor, adakah minum jamu berasaskan herbal membantu dalaman wanita dan adakah ianya digalakkan? Ah, soalan cepu emas. So sebab saya dari segi medical point of view, okay, kalau orang dulu-dulu suka minum jamu semua tu kan, sebab kita percaya minum jamu tu akan kuatkan badan kita, panaskan badan kita, kita awet muda, yeah. So itu kita punya tanggapan. Tapi isunya ialah kita tak tahu apa ada dalam jamu tu, okay. Adakah ianya memberi kebaikan kepada kita ataupun memudaratkan, okay. So and then jamu ni is like macam is a blanket punya terms yang kita gunakan untuk semua ubat-ubat yang daripada akar kayu, for example, ataupun daripada bijiran, yeah. So secara blanketnya, kalau nak ambil jamu tu kena tahu apa dia, yeah. Kena pastikan dia ada bukti yang kukuh, yeah. Dari bukan testimoni saja tahu, dia kena ada kajian-kajian scientific behind it, okay. Sama untuk kita tahu sama ada adakah ini memberi kesan yang baik kepada kita ataupun yang kita takut memberi kesan yang buruk, especially kepada kita punya buah pinggang, yeah. Kita punya liver ataupun hati, ya, kat situ pencernaan tu berlaku, ya. So sebab kita kena hati-hati juga, sebab jamu ramai yang kata, oh ni tak apa, ni daripada akar kayu, tumbuhan natural, ya, nature. Tapi ialah dari tumbuhan pun ada hormon estrogen, ada hormon steroid, ya. Itu boleh memberi kesan kepada kepada buah pinggang, ya, kepada kita punya liver, ya,
kepada badan kita secara apa ni, sebab kat situlah pencernaan penapisan tu berlaku. Okay, so ada yang contohnya tanya, doktor boleh tak saya ambil slimming pill ya? So kita tahu ya, ada juga kes-kes ambil slimming pill ya, and then lepas tu dia dapat liver failure ya, ataupun kidney failure ya. So kena berhati-hati apa yang puan dengan cik makan ya, pastikan apa kandungan dia, ada apakah buktinya ya, ada tak kajian scientific behind it ya. Kalau dia sekadar dipercayai, berhati-hati, sebab satu, dia yang kita takut dia memudaratkan, dan apakah yang kita nak, apa yang kita harapkan dia bila kita ambil herbal ni untuk lebih sihat. Dan kalau nak lebih sihat, yang paling penting adalah gaya hidup ya, dari segi pemakanan kita, senaman ke tak, itu lebih memainkan peranan yang penting daripada ambil perkara yang kita tak tahu sama ada memberi kebaikan ataupun tidak. Okey. So seterusnya ialah Puan Aina Nazura 107, doktor, jenis sis ovary yang macam mana akan menjejaskan kesuburan? Okey. Sis ni ada banyak jenis, antara yang selalu yang memberikan menjejaskan kesuburan adalah yang dipanggil endometriosis ya, di mana ada macam penakungan darah beku dekat ovary kita ya. Sebab ianya toksik, dia akan memberi kesan kepada kualiti telur kita dan juga bilangan rizab telur kita. Okey. So penyakit ni berlaku bila sel di dalam di dinding rahim berada di luar rahim, dia berada di ovary. So setiap kali kita dapat period, dia pun period juga, tapi dia tak ada tempat nak pergi, dia terkumpul je dekat ovary tu. Okay, so itu yang menyebabkan ada cyst ya. So selalunya kalau cyst ni kita tengok sama ada dia memberi kesan yang kuat tak ya, maksudnya besar tak saiz dia, senggugut teruk ke tak ya. Kalau kecil, usually kita tak nak buang dia ya, sebab kita tahu bila kita buat cyst, cystectomy, kita remove cyst tu, kita akan remove juga telur-telur yang sihat ya. Sebab kita tak nampak dengan mata kasar, telur tu halus-halus je bawah mikroskop nampak. So kalau cyst kecil, kalau boleh kita tak nak buang cyst tu until lah mengandung ya, dah anak, dah complete family maybe lah. Tapi kalau cyst tu besar 5 cm ke atas, dan maybe kita perlu buang ya cyst tu, sebab cyst tu boleh memberi kesan sakit ya. And then kalau nak buat rawatan fertility, boleh mengganggu juga dengan rawatan fertility yang kita buang. Tapi bila kita buang, kita kena buang berhati-hati supaya dianya tidak terkopik, ataupun kita tak buang apa ni, kita akan cuba try to minimize the invasive procedure as much as possible, so that rizab telur kita tu tak terkesan banyak ya. Dan selepas pembedahan tersebut, kita kena percepatkan rawatan fertility. Okay, so ramai orang ada juga yang ramai yang selepas buang cyst, selepas tu tak ada rawatan susulan. Yeah, bila tak ada rawatan susulan, masa berlalu, yang kita takut cyst mula kembali, datang balik. Then we go back to square one, kena buat operation lagi. The more operation kita buat, lebih banyak result telur akan terkesan. Yeah. So kalau boleh, kita tak nak buat operation banyak kali. Kalau boleh, kalau perlu buat, kita buat. Tapi lepas tu kena ada plan susulan selepas itu. Okay. Alright. Cyst yang lain, contohnya cyst yang clear cyst, usually dia tak memberi apa-apa kesan ya, kepada kesuburan ya. Kalau dermoid cyst ya, dan yang tu perlukan pembedahan sekiranya dia besar ataupun memberi sakit ya, kepada simptom kepada wanita tersebut. Okay. Puan Aizah 293, bila waktu yang sesuai untuk check OPK doktor? Bergantung kepada kitaran you. Okay. Kalau you 28 hari, mungkin you boleh start daripada hari ke-12 contohnya, sebab ovulasi kita target mungkin hari ke-14. Tapi kalau cycle you 30 hari dan maybe lambat sedikit, so maybe kita target ovulasi hari ke-16, so maybe kita start daripada hari ke-14 ataupun hari ke-13 paling awal. Okay, so tengok kitaran haid you. Cuma kalau kitaran haid tak menentu, bila nak buat OPK. So kalau kitaran haid tak menentu, bukan buat OPK, kita kena tahu kenapa dia tak menentu. Adakah dia PCOS, adakah dia sebab na'uzubillah tanda-tanda premature ovarian failure ya? So then dekat situ rawatan dia, bukan bila period kita tak menentu kita buat OPK setiap hari. So lagi susah sebab kita tak tahu exactly where we are. Okay, seterusnya ialah TTC by me. Salam dok, adakah kualiti sperma akan berbeza mengikut waktu? Thank you dok. Oh, maksudnya
pagi ke, malam ke, siang, adakah sperma tu lagi power masa pagi? Tak ada, tak ada. So far tak ada apa-apa kajian yang menunjukkan masa tu, ya. Yeah? Yang penting kita galakkan couple yang mencuba, ya, yeah, untuk bersama kerap 2 hingga 3 kali seminggu, ya. Yeah? So ada yang mencuba tapi mungkin sekali seminggu tak cukup, dia kena 2 hingga 3 kali. Okey, ada yang sekali sebulan saja. So lagilah, ya. Yeah? So kalau boleh kerap bersama, tak kisah waktu bila. Okey, tak ramai yang ingat, oh, sperma bila pagi pukul 3 pagi paling power. So macam like practicality, like so tak bolehlah buat macam tu, ya. Yeah? Dan tak ada kajian scientific evidence yang menunjukkan itulah yang paling terbaik untuk sperma. Okey. Okey, seterusnya ialah Puan Siti Rohidayah. Doktor, boleh save live ni? Ya, ya, boleh. Baik, kita save dekat IGTV live, ya, yeah? IGTV. Okey. Dan seterusnya Puan Syafiqah Zaman, 97, doktor, selepas ovulasi apa tips untuk support implantasi supaya berjaya? Selepas ovulasi, yang penting masa ovulasi, masa waktu subuh tu bersama. Okey. Dan support implantasi supaya berjaya, usually kita tak ada start apa-apa medication lagi at this point of time. Okay, jaranglah kita bagi duphaston ataupun progesterone lepas ovulasi. Okay, so ada tak ubat apa-apa yang lain yang kita boleh bagi masa tu? Tak ada, ya, eh? kita tak bagi progesterone seawal selepas ovulation tu happen. Usually kita akan bagi selepas urine test tu positif, ya, yeah? Maksudnya UPT positif, dan kita bagi, tapi tak seawal selepas ovulation. Okay, alright. So seterusnya ialah Ida Halid, period yang normal untuk TTC berapa lama, ya, yeah? Period yang normal, ya, yeah? So antara 2 hingga 10 hari, ya, yeah? Kalau period tu tak merah, ya, darah tu contohnya spotting, ya, yang itu tak normal juga, kena check, ya. Tapi kalau period tu dah merah, betul-betul merah, ya, then that's okay. Kalau the first one or two days dia spotting sikit je, okay, then that's fine. Tapi dia ada merah. Sebab ada juga wanita contohnya period dia panjang tapi most of the time dia spotting, yang tu kena check, ya, kenapa, ya, berlaku. Okay. So Puteri BP87, terima kasih Dok, terima kasih Puan. Puan Nafwar, ada chances tak untuk berjaya dengan IVF jika suami azoospermia dan ED tak boleh bersama langsung, isteri normal untuk semua test? Okay, Allahu Akbar. So azoospermia ni adalah situasi di mana tiada sperma dalam air mani dia. So bila dia keluarkan air mani, sampel kita tengok bawah mikroskop, tak ada sperma. So kalau ini berlaku, kita nak kena tahu kenapa tak ada sperma. Adakah disebabkan ianya tidak terhasil, tidak dibuat, ataupun sebab blok. Okay. So macam ni kita tahu, kita ambil ujian darah, FSH untuk suami, dan juga testosteron. Kalau FSH dia normal, most likely dia blok. Tapi kalau FSH dia tinggi, disebabkan oleh kilang tu tak keluarkan sperma. So itu lebih rumit. Dan selanjutnya keadaan macam ni, kita akan buat pembedahan untuk dapatkan sperma daripada testis, ya. Yeah? Dan ada chance ataupun tidak, ya, yeah? Chance tu ada, tetapi mungkin perjalanan tu jauh, ya, yeah? Berbanding dengan mereka yang sperma ada dalam air mani. Okay, so I mean like kena tengok juga keadaan, okay, untuk tahu. Kalaulah ianya disebabkan blok, insyaAllah boleh, ya, sebab sperma tu ada. Tapi kalau disebabkan oleh kilang sperma tidak menghasilkan sperma, tiada sperma tu, yang itu akan adalah lebih sukar sedikit, ya, untuk kita rawat, ya. So kita kena cuba tengok ada tak sperma yang kita dapat daripada pembedahan, dan tengok sama ada sperma tu matang ataupun tidak. Sekiranya sperma tu matang, dia boleh bersenyawa dengan telur tu dan menjadikan, hasilkan embrio. Tapi kalau sperma tu tak matang, ya, chances ataupun jumlah fertilization tu mungkin kurang, ya, yeah? So itulah yang berlaku, ya, yeah? Okay, so I think itu saja buat masa ni. Soalan-soalan lain kita orang simpan dan kita akan jawab secara offline,
yang kita akan post minggu hadapan, insyaAllah. Okay. So, minta maaf atas apa-apa kurang. Okay. Terima kasih saya ucapkan kerana sudi join. Okay. Dan video ni saya akan share dalam IGTV. Okay. So, sekian saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.